guys, welcome back to channel Team Aman Azan. Team kali ni. Okay, Allah. Okay, so kita ada satu guest baru. Kita guest dia ni. Dia telefon perempuan baru. Sebab dah habis stok lah. So kita okay. So now. So konten kita pada hari ni, kita nak buat reaction. Reaction apa, Suna? Fans edit. Fans edit. Fans edit siapa? Fans edit muka Suna lah. Muka Suna. Tulis muka Suna edit. 7 hours later. Yeah. Okay, kita tengok bawah ni. Okay. Ini. Ni apa? Ini bukan gambar Suna tau. Tu Masya kan. Ini gambar siapa? Masya kan. Ini gambar. Ini gambar Masya guys. Ini gambar Masya. Tengok ini gambar lama. Tak suka macam eh. Asal macam. Ini gambar lama guys, bukan gambar Suna. Ini apa? Tak. Oh, okay, Suna tengok-tengok. Okay. Explain, explain. Suna kan jenis kalau orang tengah bercakap, Suna suka tengok mulut. Oh. Ha, dia macam sebab macam nak faham apa dia cakap kan. Pekat kan? Tak tengok mulut. Oh, bukan, sorry. Dia dah biasa, dia biasa. Oh, dah biasa. Dia biasa kena, kalau tengah cakap, tengok muka orang. So, jadi macam tu. Okay, okay, faham tu. Memang jenis macam tu eh? Boleh je, like. Eh, sudah safe. Eh, tak. Sudah safe. Kena appreciate tau, sudah safe. Ha. Yeah, safe. Baik. Suna sis buat video kita. Orang friend dengan dia buat video kita. Oh iya. Percaya tak percaya? Percaya. Ha. Orang friend tau dengan dia. AC ni. Wah. Tengok, dah tengok Suna menjerit. Malu je lah, dah sikit. Malu ya. Eh, time tu tak expect gila Suna nak jerit. Dia agak macam reaction biasa je lah. Tapi tiba-tiba dia jerit. Dia macam, kan Suna minta ni sebelum tu kan. Ya, tahu. Orang faham. Suna dah nak beli dah. Dah add to cart dah. Tapi time tu, time dia jerit tu ibarat macam, macam bukan tengah recording tau dia jerit. Dia macam tak perasan macam tengah record. Haa, Suna tak perasan. Bukan tak perasan, macam tak fikir. Benda apa? Tahu? Okay, sing. Mana dia tak sama lah. Saya kucing color hitam. Dia color, awak color apa? Hitam juga. Hitam ni? Apa? Oh, aduh, kantor lah, kantor lah. Apa ni? Orang, pun air berbateri. Ya Allah, sayang air dekat Subang ni. Ini apa ni? Itu kan? Ini masih. Mana ada saya panggil dia sayang, tak ada. Dah plan. Haa, itu kan planning. Ya Allah. Antara korang berdua, siapa yang lebih sayang Suna? Suna yang lebih berat Suna. Ni mesti kena paksa kan? Nak. Dah angkat lah. Mana dia? Itu trailer lah. Ya, ya lah tu. Ya, trailer. Tipu, dia orang kena paksa. Dia orang kena paksa. Tapi tu tak ada, kena paksa. Oh, ini konten yang time tu Suna tak ada. Ini konten yang Am conteng-conteng tangan tu. Masa dia buat apa? Am buat macam tu. Dia macam, okay, Suna tutup mata. Lepas tutup mata, Am... Yelah, betul Am conteng je tau. Lepas tu Am belah. Taklah, Cik Nen macam marah je. Kita buat konten hari tu. Kenapa Cik Nen marah pula? Apa sebab Cik Nen marah? Dari pun selang kali kecam. Mana yang nampak Cik Nen marah? Kenapa? Takkanlah benda... Kalau pasal dia takkan nak nimbat ke orang lain. Betul lah. Kan? Kan kita... Tapi dia yang cakap. Nak buat macam mana? Kena kecam lah. Dia prank. So dia cakap je lah. Benda lah kena kecam. Enjoy lah. Macam mana? Ini sekali? Tak nak. Ini sekali? Tak nak. Eh, tengoklah macam mana. Buatlah, tu kan dia. Awak lah kena buat. Macam mana?
Berapa hari tu buat benda tu? 4 je. Orang start beli time birthday orang 8 April 6. Kenapa terus beli? Awal ni? Yelah, prepare orang. Kang kalut. Sebab oh, biru, biru selalu. Ini senang hantar tu kan? Ha? Eh, sama lah baju. Eh, sama lah baju. Pikat lah ni sweet tau. Masa tak jadi lah. Yang mana? Dia macam ni, pikat lain dia. Apa? Kenapa IC tu penting? Sebab when I see you, I see our future. I see? Ah, dia macam tu. Kita tengah main pun. Time ni kena kecam tak tahu. Time ni saya tak tahu apa-apa pun, tapi kena kecam. Kita orang lagi pelik, tapi kita orang dah cakap kan, ni mesti kecam gini. Lepas habis je video ni, kita orang dah expect dah, memang akan kena kecam ni. Eh, sekarang video tu dah berapa M lah? Tak tahu. Tak tahu. Haa lah, isinya banyak edit ni. Dari satu, dia satu video yang Cik Lin punya, satu yang Iman punya kan? Ya ke? Yelah AC dengan CC lah. Dua-dua aircon yang sama ke? Tak, aircon lain. Tapi dua-dua tu, tu viewers yang naik je. Oh yeah. Aircon berbeza. Ni macam perempuan ke biasa sih. Eh tak, yang ni nampak macam tak tahulah. Yang ni hari keberapa yang pakai braces? Rasa baru kot. Eh betul lah, baru. Time orang pakai hari 3 hari bulan. 3 ke 5 tah. Lepas tu birthday 8. Kejap lah tu. Saya nak kahwin dengan manusia ke ni? Rampai ke ni? Saya nak kahwin dengan satu. So, stick on the plan lah manusia. Saya? Okay, cepat. Ah, okay. Senang buat tu macam tu. Dah, dah. Ni dia, dia tak ada mood tau. Dia merajuk dengan saya tau. Merajuk apa? Yelah, kan awak kan baru siap, baru pakai stokin apa. Lepas tu orang suruh awak mandi, orang suruh awak lari dekat hujan. Lepas tu masuk-masuk dia macam barai lah dengan saya. Ada? Ya. Yeah. Buat cerita. Saya tahu. Lovers, lovers. Apa itu lovers, lovers? Cinta-cinta apa? Aku tak punya. Ini first video kita kan? Tak tahu. Ini first video kita. Mm-mm, ya Allah. Bila? Eh, dia bila ada baju kali tu? Ada. So, review baju tu. Baju kebaya tu. Sudahlah. Ini saya seorang je. Eh, dia ngamuk lupa. Apa ni? Tak betul. Allah! Oh, ni! Apa? Tu tengok video apa? Video apa? Mana video ada orang tu tengok? Ya Allah, tak ada. Time tu bukan orang yang search. Amir yang search. Tak baik tau tipu. Ya. Yeah. Kenapa Amir search? Kenapa? Dia search sebab dia duduk kat bawah. Phone dia kat atas. Tuh? Sebab tu dia search kat Man, awak nak tunjuk satu video ni Man. Dia apa? Bas ni phone kau, aku nak tengok. Oi! Skip! Skip lah. Hello? Okay guys, so since cable quite problem, kan bawa ke lah? Tak apa. Kan bawa ke lah? Tuh, tengok ni. Eh, janganlah.
So kita orang dah nak out dah. So kalau korang berminat lagi nak tengok konten korang like, korang komen, korang share, korang apa ya, korang diam lah korang. Subscribe. Korang subscribe. So itu saja daripada kita kali ini.